Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopal Channel, perkembangan terkini dari mahkamah sahabat-sahabat semua berkaitan dengan perbicaraan uh, perbicaraan terhadap Wan Saipul, Wan Janawi bawa uh, skandal melibatkan rasuah, penyelewengan ya dan dan sebagainya. Uh, dikatakan jumlah yang terlibat dalam dalam skandal ini sebanyak 232 juta ringgit projek Janawi bawa. Jadi menarik untuk saya kongsikan bersama dengan anda ya, kenyataan dan juga untuk mengingatkan kita semula pertuduhan ke atas Wan Saipul Wan Janawi bawah ini. Jadi tanpa omboh masa, sahabat semua, mari kita lihat ke, uh, kenyataan media ini. Tapi sebelum itu, jangan lupa juga untuk terus support orang apa channel dengan cara tekan butang subscribe, like dan share. Semari kita ikuti berita gempa hari ini. Kementerian Kewangan arah JKR jalankan projek jana wibawa mahkamah diberitahu. Itu antara kenyataan media ya, yang menarik untuk saya bacakan bersama dengan anda sahabat-sahabat semua. Jadi bekas pengarah kanan JKR Zulkifli Yamat berkata tender projek itu diberikan sama ada secara rundingan terus ataupun perah kelayakan. Oh itu dia. Dan Kementerian Kewangan memberi arahan kepada Jabatan Kerja Raya untuk menjalankan projek pembinaan bawah program Janawi bawah Mahkamah Seksyen diberitahu. Dan bekas pengarah GKR Kanan JKR Zulkifli Yamat berkata beliau dan ketua pengarah GKR ketika itu Zulkifli Sulaiman menghadiri satu mesyuarat di Ibu Pejabat Kementerian Kewangan pada 8 Disember tahun 2020 di mana arahan itu diberikan. Dalam perbicaraan rasuah ahli parlimen Tasik Gelugur Wan Saiful Wan Jan Zulkifli berkata Tender projek bawa program itu dianugerahkan sama ada menurut rundingan terus atau kaedah prakelayakan atau pre queue Jadi katanya untuk kaedah pre queue JKR akan uh, menjemput syarikat terpilih untuk menghadiri taklimat dan membawa mereka untuk lawatan tapak. Syarikat kemudian akan menghantar harga tender dan juga dokumentasi katanya. Selepas menerima harga tender dan dokumen berkaitan, JKR akan menjalankan satu semakan terhadap syarikat ini dan kelayakan mereka sebelum mengeluarkan surat tawaran kepada syarikat terpilih. Jadi terdahulu mahkamah diberitahu Neptersen berhak diberi kontrak untuk projek Central Spine Road, sertik kepersimpangan lebaraya pantai timur. Timbalan Setiausaha Bahagian Pembangunan dan penswastaan JKR Fauzi Hanafi memberitahu mahkamah projek persimpangan itu bernilai kira-kira 232 juta ringgit. Bagaimanapun beliau tidak pasti bagaimana ia termasuk bawah jana program di program bawah jana ibu ini. Jadi katanya program, projek, projek program jana ibu diperkenalkan ketika pentadbiran ya, uh, Kerajaan Perikatan Nasional, Kerajaan PAS dan Bersatu Perdana Menterinya pada masa itu Muhyiddin Yassin dengan objektif mempercepatkan pelaksanaan projek dan meningkatkan ekonomi negara semasa pandemik COVID-19. Wan Saiful yang berumur 47 tahun didakwa meminta suapan daripada Lian Tan Chuan sebagai dorongan untuk membantu Nepcher dan Sinar Berhad mendapatkan projek Central Spine Road serta ke persimpangan Lebu Raya Pantai Timur daripada Kerajaan Malaysia secara perkelayakan. Beliau juga didakwa menerima wang tunai sebanyak rm juta ringgit 54 sen melalui akaun CMB Bank Berhad milik syarikatnya WSA Advisory Group Sinan Berhad daripada akaun webbing Islam Berhad milik Nemsyera Sinan Berhad sebagai upah membantu syarikat itu mendapatkan surat setuju terima bagi projek terbabit Wan Saiful turut berdepan 18 pertuduhan mengubah wang haram memabitkan RM5.59 atau RM6 juta dengan memindah dan menggunakan wang hasil aktiviti haram itu antaranya untuk membayar pembelian kenderaan jenis Ford Ranger. Puh memang mereka ni peminat Ford Ranger ya. Sama juga dengan MB Lato Lato Kedah <laughs> tu. Jadi pembayaran kepada Majlis Sukan Negara Malaysia selain memindahkan wang itu ke beberapa akaun. Syarikat termasuklah milik sinar kraftangan Sinar Berhad dan perbicaraan akan di hadapan Hakim Rozina Ayub akan bersambung bahari esok. Jadi ini dia sahabat semua perkembangan daripada kes ataupun perbicaraan melibatkan pimpinan daripada bersatu ini iaitu Wan Saipul Wan Janawi bawa tuduhan menerima meminta suapan eh, sehingga ataupun rasuah sehingga dengan jumlah sahabat semua dengan besar jumlah eh, jutaan ringgit ya bukan 2 3 4 ringgit jutaan ringgit Ruang besar, ruang besar saya pusing Alim Itu antara perkara yang agak mengejutkan kita sebenarnya ha? Kalau mereka sebelum ini mengatakan parti mereka hebat ha? Anti kepada rasuah tidak akan salah guna kuasa dan sebagainya Hari ini satu demi satu terbongkar didakwa di di, dakwa, di, uh, di bawah ke mahkamah dan sebagainya Jadi apa pandangan anda sahabat-sahabat semua ha, Itu dia Alright, kita teruskan dengan satu lagi uh, kes skandal ataupun perilaku kebodohan ya daripada geng H ini ya, ya apabila di, mereka memasak di uh, stesen minyak ya masak maggi segera dengan dengan bangga lagi mereka tayang video itu dan sebagainya akhirnya sahabat semua kes masak mi segera esok empat individu bakal didakwa bukan lagi bakal ya akan didakwa ini antara kenyataan media yang menarik ya untuk saya kongsikan bersama dengan anda. Dinyatakan bahawa empat daripada lima belas orang yang ditahan untuk siasatan uh, berkait kegiatan memasak mie segera di sebuah stesen minyak di Genting Highland baru-baru ini akan dituduh di mahkamah esok. Ketua Polis Daerah Bentong, Superintenden Zaiham Muhammad Kahar berkata proses pertuduhan ke atas mereka akan dijalankan di Mahkamah Bentong Pahang pada jam 9 pagi. Mereka akan dituduh mengikut seksyen 366, 336, maafkan saya, 336 Kanun Keseksaan perbuatan yang membahayakan nyawa atau keselamatan diri orang lain dan sebelah uh, selebih sebelas lagi individu yang dibebaskan uh, dan akan dijadikan saksi dalam kes ini katanya kepada media hari ini dalam pada itu beliau mengesahkan tiada di kalangan. 15 orang ditahan berkait uh, kes itu adalah anak orang kenamaan ataupun VIP. Uh, ini selepas tula di media sosial berkenaan penahanan 15 orang individu uh, berkait kes itu termasuk dua daripadanya didakwa sebagai anak kepada timbalan perdana menteri, uh, timbalan perdana menteri, timbalan menteri uh, ataupun VIP. Semuanya itu hanya kabar angin yang dibuat oleh geng-geng penfitnah ini sahabat semua eh, Tidak ada satu pun antara 15 orang ini Maupun yang akan didakwa esok Adalah anak Timbalan Menteri ataupun VIP Jadi terdahulu Kota Polis Pahang Datu Sri Yahya Othman Dilaporkan berkata Polis menahan 15 orang termasuk 5 wanita Berusia 23 hingga 28 tahun untuk membantu siasatan itu Katanya mereka ditahan Sabtu lalu ketika hadir di hadir ke pejabat polis daerah Bentong Pahang untuk uh, dirakam percakapan. Bagaimanapun, Yahya berkata bahawa kesemua sudah pun dibebaskan dengan jaminan selepas polis selesai merakam percakapan mereka. Itu antara kenyataan daripada pihak polis dan juga uh, kita dengar seperti tadi, perbicaraan yang sedang berlangsung sahabat-sahabat semua membabitkan rasuah uh, pemimpin bersatu Iaitu Wan Saiful Wan Janawi Ha, ah, Projek yang terkait ini Dengan nilai 232 juta ringgit Malaysia Dan dikatakan Wan Saiful ini uh, Meminta eh, dan juga menerima rasuah Sebanyak 9 juta lebih sahabat-sahabat semua Hebat, hebat Bayangkan, saya tidak uh, Dan mungkin saya pun tidak terdapat bayangkan Bagaimana kalau mereka boleh mem akan memerintah kerajaan ini Selama 5 tahun sahabat-sahabat semua apalagi skandal-skandal yang akan berlaku, apalagi jenis-jenis penyakawan ya salah guna kuasa, seleweng dan sebagainya. Ini baru 33 bulan menjadi kerajaan berbagai perkara situasi bukan saja ya daripada kerajaan bersekutuan begitu juga dengan kerajaan negeri seperti yang berlaku di Perlis ya apabila menteri besarnya disiasat, ditahan karena dikatakan salah guna kuasa Begitu juga dengan anak kepada menteri besar ini sahabat-sahabat semua Hebat, hebat Begitu juga dengan kerajaan Kelantan Sekarang ini disiasat dan bakal ada pendakwaan ya, Kerana rasuah, ya, salah guna mungkin juga penyelewengan dan sebagainya ber Berkaitan dengan isu uh, telaga jejari uh, Yang tidak berfungsi sebanyak uh, 10 buah Dan akhirnya yang mendapat kesan kepada perkara ini rakyat negeri Kelantan itu sendiri Hari ini mengeluh eh, karena tidak punya uh, bekalan air bersih eh, Kerajaan Kelantan yang di, dipimpin oleh Patipas ini mengatakan akan menyelesaikan isu ini Tetapi akhirnya janji tinggal janji Kalau orang Sabah cakap janji terang bulan Janji terang bulan seperti mana M.B. Lato-Lato Menteri Besar Kedah katanya akan menyelesaikan isu air Ah, isu air sahabat semua di negeri Kedah Apa yang berlaku Dia janjikan pada tahun 2023 Tahun lalu untuk selesaikan masalah bekalan air Akhirnya eh, Adakah selesai Tidak sahabat semua Mula malah dia memberikan uh, alasan Kononnya harga naiklah Harga bahan mentah naik kerana itu Projek terpaksa ditangguh Tapi soalnya kenapa Dalam waktu yang sama Negeri Johor berjaya menyiapkan projek itu Walaupun pada masa itu uh, harga yang dikatakan oleh MB lato, lato harga meningkat dan sebagainya. Kenapa mereka boleh siapkan? Kenapa kedai tidak? Kerana di kedai ini, pentadbirannya hanya ataupun ketua pentadbirnya, eh, Menteri Besar ini dikenali sebagai Menteri Besar Lato-Lato. lato itu kalau kita mainkan, begitu bising. Begitu juga lah sifatnya kepada Menteri Besar ini. Hanya cakap bising, hanya lantang dan sebagainya. Tetapi... Persoalannya semua itu kosong belaka sahabat semua. Apa yang mereka tahu? Berkaroke sampai awal subuh. Jadi antara persoalan dan persamaan kenapa kegagalan yang berlaku ya di negeri uh, Kelantan, Kedah, Terengganu, Perlis. Ini antara persamaannya satu persamaan yang sangat jelas yaitu negeri ini ditakdir oleh Patipas, Pati Islam Semlesia. Ah, dan ternyata parti PAS ini yang memerintah empat negeri ini khususnya eh, apa ni Kelantan yang sudah memerintah selama puluhan tahun ternyata mereka ni gagal sahabat-sahabat semua. Apa yang mereka buat? Tidak ada apa-apa. Ya, hanya tahu menunggang menggunakan isu 3R dan sebagainya. Tiba-tiba ah, kita masuk ke bahagian negeri pula ya. Apabila kembali kepada perbicaraan Wan Saiful. Apa pandangan anda sahabat-sahabat semua? Anda boleh berikan komen pandangan anda ya berkaitan dengan isu ini. Tapi ingat komen dengan cara berhemah. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apapun kangkap dua ton keinginan. Dalam bahasa melayunya dada dadah tanya selera. Sekian daripada orang yang channel. Hingga kita berjumpa lagi. Bye-bye. うん。<music>